Loss organ of oksigen, loss organ hidrogen. So kalau tindak balas itu tidak melibatkan oksigen, okay, jadi kita akan define the oxidation and the reduction process depends on the hydrogen. Or we can define the oxidation and reduction in term of transfer of electron. Or we can define in term of oxidation number, change in oxidation number. So what is oxidation number? So nanti tu semua teacher cerita nanti. Okay, alright. So kita akan pergi, kita akan tengok one by one. Okay, satu demi satu. Okay, setakat ni ada masalah. Tiada je. Okay, proceed eh. Okay. Proceed teacher. Alright, okay. Okay, next. Okay, the first thing, satu, bila sebut oxidation and reduction, itu adalah proses. Okay, dia adalah proses. Okay, so sekarang ni untuk proses, okay, dia adalah proses apa? Dia adalah proses reaction, alright? So, and then, awak kena tahu juga what is the definition of oxidizing agent. So, what is oxidizing agent? Okay, oxidizing agent tu, dia adalah agent yang oksidaskan substance. Okay, maksudnya dia yang mengoksidaskan, agen ni dia mengoksidaskan A kepada B. Dia oksidaskan, okay, tapi diri dia sendiri akan mengalami reduction. Okay, sebab tu dia kata an oxidizing agent is reduced in the redox reaction. Bermaksud dia oksidaskan. Okay, tapi dia oksidaskan A kepada B, tapi diri dia sendiri akan mengalami reduction. Okay, so analogi dia macam ni lah. Kalau jual rumah, okay, agent jual rumah. Okay, so agent jual rumah ni akan akan jual rumah tu daripada A. Maksudnya dia jual pada A kepada B, daripada orang A kepada orang B. Okey, bukan rumah dia tau. Okey, dia jadi agent. Ah, macam tu ah. Agent insurans. So agent insurans ni akan akan jualkan insurans. Ah, macam itulah. Itu kita panggil oxidizing agent. Okey, agent, tapi diri dia sendiri akan mengalami reduction. Okey. So terbalik pula dengan reducing agent. Okay, bila reducing agent, okay, dia reduce a substance. Dia yang reducekan. Bermaksudnya, bila nak berlaku reduction tu mesti kena ada agent. Okay, agent apa? Reducing agent. So, dia akan reducekan sesuatu benda from B to C, contoh. Okay, tapi diri dia sendiri akan mengalami oxidation. Okay, dia akan oxidize. Okay, itu term yang penting awak tahu. Okay, oxidizing agent, dia akan undergoes reduction. Reducing agent akan undergoes oxidation. Okay, tapi dia kenapa dia panggil agent? Sebab dia yang reducekan A to B. Kenapa dia panggil oxidizing agent? Sebab dia yang oxidizekan A to B. Okay, faham setakat ni? Fahamnya. Faham? Teacher, ulang balik yang yang mana? Yang reducing agent tadi. Reducing agent. Okay. So sekarang ni reducing. Macam ni dia konsep dia awak kena ingat. Bila dia jadi agent, dia jadi reducing agent, diri dia sendiri akan mengalami oxidation. Okay. So dia reducing agent. So dia tak akan mengalami reduction. Dia akan mengalami oxidation. Okay. Tapi kalau dia oxidizing agent, dia tak mengalami oxidation, dia mengalami reduction. Okay, term-term yang penting yang kena awak ingat, benda yang dia nampak sama tapi sebenarnya dia berbeza. Ah, ni yang teacher kata awak kena jot down lah sikit. Okay, apa benda? Okay, contohnya oxidation. Oxidize. Oxidizing agent. Nampak macam sama tapi dia berbeza. Okay, kalau oxidation, dia adalah proses. Okay. Kalau dia oxidizing agent, oxidizing agent ni yang dia adalah agent. Kalau dia oxidize, oxidize tu maksudnya dia mengalami, ya bukan dia, bukan dia mengalami, dia mengoksidaskan. Bukan dia mengalami oxidation, dia mengoksidaskan. So tiga benda tu nampak macam sama tapi berbeza. Okay, sama juga reduction, reducing agent, reduce.
Okay, reduce tu mereducekan. Okay, menurunkan. Okay, dia tak sama. Dia menurunkan tapi bukan dia yang mengalami penurunan. So, dia mengalami apa? Nah. Oksidasi. Dia mengalami oksidation. Okay, dia akan teroxidize. Tapi dia mengoksidaskan orang. Dia mereducekan orang. Okay, boleh? Setakat ni? Boleh DJ Fang. Boleh. Okay. So, inilah dia yang kita baru tengok. Kita tak tengok lagi. Okay, sekarang kita baru nak tengok. Okay, definition in term of gain or loss oxygen. Okay, so kalau oxidation, dia akan gain oxygen. So macam mana awak nak ingat? Okay, you just remember oxy is for oxygen. Okay, so oxygen means gain oxygen. And reduction, reduction of course lah kalau satu dah gain oxygen, satu lagi mesti loss oxygen. Okay, so in term of gain or loss oxygen, okay, in term of gain or loss oxygen, oxidation is the process where dia akan gain oxygen, while reduction, okay, the process where the reaction akan lost the element tu, the atom tu akan lost oxygen. Okay, contohnya. Okay, so contohnya macam ni. Okay, so ni kita tengok redox reaction based on loss or gain oxygen. Okay, so tengok kat sini kita ada magnesium carbon dioxide. Okay, and the product we have magnesium oxide and carbon. So dekat sini awak nampak siapa yang gain oxygen? Carbon. Siapa gain oxygen? Gain tau gain. Magnesium. Okay, yeah. So magnesium itu mengalami proses apa? Oxidation. Okay, dia akan mengalami oxidation. Okay, dan carbon dioxide dia daripada CO2 dia jadi C. So dia loss of oxygen. So maksudnya dia proses apa? Reduction. So sebenarnya proses oxidation dan reduction yang berlaku secara serentak adalah redox reaction. Faham? Faham. Eh, Syahirul mana Syahirul? Syahirul lagi tak? Syahirul, Fadli. Ada? Ada Syahirul? Tak ada. Nan Hado. Tengok. Tak menyaut. Ada ke tak ada? Ya. Ya, ada teacher ada. Lambat. Saya kena kan. Sikit baik ada. Sikit baik terjaga dari tidur tu. Danisha ada, Danisha? Danisha tak ada kan? Ada, ada teacher. Ada, alright. Ada. Okay. Alright, okay. So, so dekat sini, okay, tengok eh. Sekarang ni kita dah tahu ni adalah proses redox di mana reduction dan oxidation berlaku secara serentak. Okay, so sekarang kita nak identify. Okay, siapa siapakah oxidizing agent dan siapakah reducing agent? Siapa? Danish Nazmi. Mana Danish? Danish ada Danish? Ada je. Siapakah reducing agent? Siapa? Tunggu jawapan kawan-kawan kan? Itulah tak fokus. Teacher dah cakap dah tadi. Siapa, kalau dia reducing agent, bermaksud dia mengalami apa? Oxidation. Ada tu siapa yang reducing agent? Carbon je. Carbon? Oh ni biar betul.
Nampak tak awak fokus tak fokus macam mana? Sekarang ni, tengok balik, ingat balik teacher kata. Reducing agent. Dia reduce substance. Okay. Reducing agent mengalami oxidation. So, dalam proses yang ini, siapa yang mengalami oxidation? Magnesium. Simple, very simple question. Nah, nampak tak kepala otak kau kat mana tu? So, mestilah magnesium. So, magnesium ni dia mengalami oxidation. So, dia adalah? Reducing agent. Yes, reducing agent. Okay. Carbon dioxide. Carbon dioxide mengalami reduction. So, dia adalah? Oxidizing agent. Yes, as simple as A, B, C. Nampak? Siapa yang mengalami oxidation, dia adalah reducing agent. Siapa yang mengalami reduction, dia adalah oxidizing agent. Faham? Faham. Okay. So, oxidation. Okay, the process of substance gain oxygen. Okay, magnesium akan gain oksigen, akan membentuk magnesium oxide. So, bermaksud magnesium is oxidized to magnesium oxide. Okay, and reduction pula, the process of substance lost oxygen. So, carbon dioxide, dia lost oxygen. Okay, to form carbon. So, maksudnya carbon dioxide is said to be reduced to carbon. Okay, faham setakat ni? Faham. Alright. Okay, so kita tengok pula agent. Okay, so reducing agent. Okay, the substance that cause reduction is called reducing agent. Okay, so reducing agent mengalami oxidation. So magnesium act as reducing agent. Bermaksud reducing agent ni maksudnya magnesium dia yang reducekan carbon dioxide menjadi carbon. Okay. Oxidizing agent pula, oxidizing agent, the substance that causes oxidation is called oxidizing agent. So, carbon dioxide tu adalah oxidizing agent. Okay, di mana dia akan oxidizekan magnesium menjadi magnesium oxide. Faham? Danish Asfar ada tak? Ada, Syah. Ada. Faham ke tak faham? Faham. Alright, next. Teacher, again. Apa? Again. Apa yang again? Danish Asfar. Ulang balik. Ya, Syah. Ulang. Ya, ulang. Ulang yang ni kan, agent ni kan. Siapa yang tanya tu? Arif. Yes. Okay. Danish, ulang balik. Dia substance, kalau reducing agent ni, dia, saya tengah susah ayat je. Apa dia? Ni. Yang, chem, apa? Apa nama ni? Magnesium tu, magnesium, dia berlaku oxidization. And dia tu reducing agent. Okay, contoh, maksudnya dia, betul lah, maksudnya dia reducekan apa ke apa? Dia reduce, dia reduce carbon dioxide punya oksigen. Awak tak sebut dia reduce carbon dioxide punya oksigen. Awak je sebut dia reduce carbon dioxide tu, tu apa? Carbon dioxide jadi apa? Carbon dioxide jadi carbon. So that is the way you explain. Okay, you just say that magnesium is a reducing agent. Okay, kenapa dia reducing agent? Because it reduce carbon dioxide to carbon. Okay, and carbon dioxide is oxidizing agent. Why? Because it oxidize magnesium to magnesium oxide. Faham? Faham je. Okay, Arif, okay. Beres. Alright, okay, next. Okay, thank you, Danish. Okay. Sekejap. Alright, okay.
Alright, ni yang okay, kalau macam ni siapa yang mengalami oxidation, siapa yang mengalami reduction? Magnesium oxidation. Lead oxide. You have to mention the reactant. Okay, you have to mention the reactant. You tak boleh sebut lead. Okay, you have to mention lead to oxide. Okay, so magnesium undergoes oxidation. Dia akan oxidize from magnesium to magnesium oxide. While lead to oxide undergoes reduction. Okay, di mana dia reduce from PbO to Pb. Okay, so awak dah nampak sekarang kan? Okay, kita baru pergi pada pertama sekali. In term of gain or loss oxygen. Okay, kita tak masuk lagi yang seterus-seterusnya. Okay, Nurin Adawiyah ada ke tak dia? Ada, teacher. Alright, okay. So what is oxidizing agent? Oxidizing agent siapa? Oi. Hello. Siapa yang jadi oxidizing agent, Nurin? Magnesium. Oxidizing agent, are you sure? Lead to apa? Lead to oxide. Okay, siapa yang jadi reducing agent? Magnesium. Okay, so which part yang you don't understand? Okay, kalau you tak fokus, memang you tak faham lah. Okay, kalau kau tak fokus, memang tak faham. Benda ni very, very simple. Okay, siapa yang mengalami oxidation, dia adalah reducing agent. Siapa yang mengalami reduction, dia adalah oxidizing agent. Alright, okay, so next we move to the next definition in term of loss or gain hydrogen. Okay, so kan teacher kata sekarang dia akan melibatkan tindak balas yang melibatkan hidrogen. Kalau tadi melibatkan oksigen. Okay, so kalau tadi oxidation dia gain oksigen, so dia takkan semua benda dia gain. Okay, kalau dia dah gain oksigen, dia akan loss hidrogen. So dia kalau dalam in term of hydrogen gain or loss hydrogen, sekiranya kalau dia loss hydrogen, so dia proses oxidation. Kalau dia gain hydrogen, so bermaksud dia proses reduction. Okay, so simple je. Okay, faham? Faham tak? Faham. Okay, macam mana pula dengan oxidizing agent dan reducing agent? Sama je. Okay, sama maksudnya kalau dia mengalami oxidation, dia masih lagi reducing agent. Kalau dia mengalami reduction, dia adalah oxidizing agent. Okay, sama je. Tinggal lagi sekarang kalau kita tengok dekat tindak balas ni, dia tak ada oksigen. Okay, so kita akan refer pada apa? Pada hydrogen. So nampak ni, ini hydrogen sulfide. H2S. Okay, so H2S, okay, bila tengok the end product. Produk dia daripada H2S jadi S. Bermaksud dia hilang hidrogen. So bila hilang hidrogen, dia adalah proses oxidation. Okay. Yes. Okay. Dan klorin pula Cl2 bila the end product is HCl. Bermaksud dia gain. Bila dia gain hidrogen, so dia adalah reduction. Okay. So which one is reducing agent? Reducing agent adalah sal. Hydrogen sulfide. Hydrogen sulfide, H2S. Okay, and oxidizing agent adalah chloride, Cl3. Okay, so sama juga. Okay, the process of substance lost the hydrogen, kita panggil oxidation. Okay, hydrogen sulfide lost hydrogen to form sulfur. Hydrogen sulfide is said to be oxidized. Okay, dan dia adalah reducing agent.
Okay, and then the process of substance gain hydrogen, which is reduction. So chlorine akan gain hydrogen to form hydrogen chloride. So chlorine is said to be reduced. Okay, chlorine act as oxidizing agent. Okay, setakat ni kita baru tengok dua. Okay, kita baru tengok dua definition. Okay, transfer of in term of oxygen, gain or loss oxygen, in term of loss or gain hydrogen. Okay, so ada masalah tak setakat ni? Ada tak? Soalan? Ada soalan? Yes, siapa? Syamil? Ada nak tanya ke? No, I don't think so. Okay, any question? Kalau tak ada, kita nak move pada the third one, which is redox reaction based on transfer of electron. Okay. Okay, so transfer of electron. Okay, transfer of electron. Okay, kalau dia hilang electron, okay, if a substance lost electron, kita panggil dia oxidation. And if a substance gain electron, kita panggil dia reduction. Okay, so yang ini nampak ni, oxidation. D ni, awak ingat D is for donate. Okay, donate. Donate apa? Donate elektron. Bermaksud bila dia mendermakan elektron dia, dia akan mengalami oxidation. And if a substance gain elektron, which is R. R. R is for receive. Okay, receive elektron. So, bila dia receive elektron, bermaksud dia mengalami reduction. Okay, so awak memang kena ingat. Dia ni konsep dia kan. Macam mana kau nak ingat? Kau ingat satu belah je. Okay, ingat oxidation je. Oxidation gain oxygen. Bila dah gain oxygen, dia tak akan gain hydrogen. Dia akan lost hydrogen. Bila dia lost hydrogen, lepas tu elektron D. D is for donate. Okay, oxidation number pula sebab dia proses oxidation. So, oxidation number dia akan increase. Dia ingat, bila-bila awak ingat oxidation je, bila awak ingat oxidation nanti, at the same time, you akan ingat reduction. Okay? So, jangan ingat dua-dua belah terus. Kenapa? Sebab nanti you akan confuse. Okay? You akan confuse dan you akan terbalik nanti. Okay. Alright. So, tengok kat sini. Bila dia dah melibatkan elektron, okay, bila dia dah melibatkan transfer of elektron, bermaksud dia mesti melibatkan half equation. Ingat lagi half equation? Ingat lagi half equation tak? Teacher dah ajar half equation kan? Dah ke belum? Dah ke belum? Pastinya belum, teacher. Ya ke? Saya setuju dengan Syamil, teacher. Tak pasti, teacher. Sebab tak boleh dengar lagi. Half equation. Donate and receive electron. Kejap eh. Banyak memori dengan kau ni dah hilang. Masa kita form 4, ada tak topik half equation ni? Donate or receive? Ada kan? Macam ada. Girls help me. Macam tak ada. Saya berpegang tiada, teacher. Macam tak ada, teacher. Apa yang tak pernah dengar? Okay, at least. Okay, alright. That's the equation. Balance equation, you dah tahu, okay, ionic equation. Ha, dah lah. Sebab, kan, sebab nak equation. Buat, sekejap, nak buat ionic equation, okay, yang awak potong-potong semua tu kan? Betul kan? Betul. Okay. So, that is ionic equation lah. Okay, ionic equation. Okay, sekejap dia cik ingat balik, recall balik. Memori dengan kau ni banyak dah hilang dah. Macam muka kau pun cik ingat tak ingat je kan. Lamalah. Bab-bab pasal malam pun dah tak ingat dah. Benda-benda semua macam memori lah. Memori yang dah dilupakan. Alright, okay. So, okay. Tak apa, tak ada masalah. Kita boleh belajar balik. No problem.
Alright, okay. So dekat sini, this is half equation sebenarnya. Okay, half equation. Kejap, teacher nak tengok buku teks kejap. Ada tak dia fokus dekat transfer of electron? Ini half equation. Okay, so dia tak boleh terus. Dia kena daripada sini. Okay. Okay. Alright, so nak kena tulis lah benda ni. Sekejap eh. Okay, are you still with me? Yes. Okay, right. So, ada ni. Ya ke ada? Tengah makan apa tu? Tak ada. Okay, sabar eh. Lapar eh. Kau lapar kan? Lapar, teacher. Okay, sabar. Bagi teacher tunjuk dulu kat sini. Okay, kejap. Awak kena bersedia mental dan fizikal because oxidation and reduction adalah satu topik yang panjang. Jadi, pastikan awak keep on track. Ha, maksudnya kau tak lost, okay? That is why you have to speak up. Bila you macam tak faham, cuba bagi tahu. Sebab teacher tak makan kau, teacher makan nasi. Okay, jadi kau hadap je lah kalau kau kena bebel ke. Yang penting kau faham itu aim je sebenarnya. Okay, alright. Okay, kita nak tengok. Sekejap eh, transfer electron. Sabar. Okay, kita pergi dekat sini. Okay. Screen. Screen. Okay, let's say. Okay, let's say kita ada tindak balas antara magnesium dan oksigen. Okay, so magnesium react with, okay, contoh dia magnesium dengan oksigen tadi sekejap. Okay, magnesium, oksigen, alright. Okay, betul. Okay, so dia akan menghasilkan magnesium oxide. Okay, so bila you balancekan equation, okay, teacher dah tak payah ajar dah ni, sepatutnya awak tahu nak balancekan dua magnesium, oksigen, oksigen kat sini akan jadi 2MgO. Okay, so dekat sini, okay, so magnesium dengan oksigen, okay, magnesium, magnesium oxide. So dekat magnesium oxide ni, Mg ni adalah Mg 2+. Okay, oksid yang membentuk magnesium oksid tu adalah magnesium ion dan juga oksid ion. Alright? Okay, so sekarang ni magnesium bertukar menjadi magnesium 2+. Okay, dan oksigen, Allah, gudang lah bila. Okay, so magnesium jadi magnesium 2+. Oksigen jadi O2-. Okay, so sekarang ni bila sesuatu tu dia bercharge positif. Okay, dia bercharge positif. Maksudnya apa? Awak dah belajar kan? Chemical bond. Chemical bond dah belajar betul? So daripada maksudnya adakah dia donate elektron bercharge apa? Negatif. Negatif. Okey, macam mana boleh sesuatu benda tu bercharge positif? Sebab protonnya lagi lebih pada elektron. Kenapa? Sebab apa? Sebab dia bagi donate elektron kau. Bagi tu maksudnya apa? Donate. Dia donate elektron. Okay, so kita buat dulu tolak elektron dekat situ. Okay, so tolak elektron, so dia akan jadi Mg2+. Okay, so oksigen pula, dia mula-mula oksigen O2 ni dia neutral. Okay, molecule, so dia tak ada charge. So daripada charge dia kosong, dia menjadi -2. Okay, bermaksud dia tambah elektron. Yes, tambah elektron. Okay, so bila dia receive elektron, macam ni. Okay, bila dia receive elektron, okay, so kalau kat sini, kalau awak balancekan
Magnesium. Ni balancekan, balancekan apa-apa equation pun kena balancekan. Okay, so tak kira dari half equation ke, ionic equation ke, chemical equation ke, so you kena balancekan. Okay, so nak balancekan untuk half equation ada dua benda yang you kena balancekan. Yang pertama sekali, you balancekan dia punya, okay, Mg tolak elektron jadi Mg 2 plus. Okay, yang tadi O2 minus plus elektron akan jadi O2 minus. Okay, so nak balancekan, kena balancekan elemen dia, bilangan dia dan juga dia punya charge. Okay, kalau dekat sini awak nampak dia magnesium ni ada sebelah kiri ada satu, belah kanan ada satu. Okay, kita tak tengok yang ini tau. Ini adalah dia punya charge. Alright. So elektron ni satu elektron bercharge negatif satu. So you nak balancekan, you nak letak berapa? Letak berapa? Dua. Letak? Tak dua ni kan? Tak dua. Okay. Tapi half equation. Half equation tak boleh ada tolak elektron. Kenapa? Dia mesti plus elektron. So what you have to do adalah bawakan tolak elektron tu ke sini. Okay, so dia akan jadi apa? Plus 2. Yes. Okay, dia akan jadi plus 2 elektron. Okay, so dekat sini ada tak? Okay, kat sini dah tak ada. So that is a half equation. So equation ni, half equation ni dia donate ke receive elektron? Yes. Donate ke receive? Apa dia jadi teacher? Elektron ni donate ke receive? Ni proses oxidation ke reduction? Kalau dia donate elektron. Dia donate oxidation. Yes, so this is oxidation process. Okay, so kalau macam ni pula, kat sini perlu ke awak nak alih ke belah sana? Tak perlu pun. Kenapa? Sebab dia dah memang plus elektron. So tak payahlah. Okay, so balance kan. Kat sini O2. So kat sini, kat belah sini O2. So belah sini O ni satu je. Okay, bilangan elemen tu awak hanya tengok dekat belah depan ataupun belah kecil. Bukan belah atas. Sebab apa? Sebab yang atas tu adalah dia punya charge. Alright, so what do you have to do? You nak balancekan. So belah sini you kena letak berapa? Dua. Okay, nak letak dua tu nak letak kat mana? Depan. Very good. So letak depan. Okay, so dah balance dia punya elemen. So you balance pula charge dia. So charge dia dekat sini elektron ada satu. Maksudnya charge dia negatif satu. Okay, so belah sini negatif satu. Belah sini berapa? Dua. Negatif? Negatif dua. Tapi awak kena ingat dekat depan ni ada dua. Bermaksud jadi berapa? Empat. Negatif empat. So nak plus berapa elektron? Four. Yes. Four elektron. So that is half equation untuk proses reduction. Okay. Two process reduction dan juga oxidation. So kat sini kita nampak macam mana you nak ingat? Okay, you ingat je kalau plus elektron tu berada di sebelah kanan, bermaksud dia donate elektron. Kalau plus elektron berada di sebelah kiri, bermaksud dia apa? Receive elektron, so dia adalah proses reduction. Right, okay. Macam ni kan? Okay, so kalau macam ni, proses dia adalah proses reduction. Plus elektron dia belah mana? Plus elektron belah? Kiri. Kiri, so dia proses? Reduction. Okay, kalau macam ni tengok. Okay, mula-mula dia punya charge adalah 2. Okay, negatif 4. Lepas tu jadi kosong. Bermaksud dia donate ke dia receive? Daripada bercharge negatif jadi charge positif.
Donate. Okay, so kalau donate plus elektron belah mana? Kanan. Kanan. Okay, so plus berapa elektron? Empat. Elektron. Okay, so proses ni adalah oksidasi. Okay, nampak tak? Nampak. Okay, faham ke tak? Faham. Kalau tak faham, nanti after class, awak tengok balik, awak recall balik. Okay, semua slide teacher dah bagi, semua nota dah ada, handout pun dah ada. Okay, so katalah awak tak faham sekarang, you have to understand before the next class. Kenapa? Sebab tak nak awak tercicir. Okay, PM teacher, tanya teacher, teacher saya tak faham macam-macam ni. Cuba buat, kalau kau tak buat, kau tak nampak. Okay, so macam ni. Okay, yang ini, berapa charge je? Kosong. Okay, kosong. Lepas tu dia jadi berapa? -1. Negatif 2. Okay, -1. Actually dia -1 tapi bila dia dah darab dengan ni, dia jadi? -2. -2 sebenarnya. Okay, so sekarang ni dia punya, adakah dia terima elektron ataupun donate elektron? Terima elektron. Terima. Awak kena selalu ingat bila terima elektron dia akan jadi bercharge negatif. Kenapa? Sebab dia elektron tu bercharge negatif. Okay, so kalau daripada positif ke negatif maksudnya terima elektron. Kalau negatif kepada positif maksud dia donate elektron. So bila dia terima elektron, plus elektron belah mana? Kiri ke kanan? Kiri. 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 So plus elektron. Berapa elektron? 1. 2. Yes, 2. So proses apa? Oksigen. Reduction. Sorry. Lapalah tu. Belajar, teacher, okay. Belajar. Next. Positif. 2. Jadi berapa? H2 berapa? 0. So, proses apa? Oxidation. Oxidation ke reduction? Oxidation ni cik. Oxidation. Very good. So, plus elektron berada di sebelah? Kanan. Kanan. Berapa nak tambah? Tambah 2. So, dia adalah proses oxidation. Okay, next. Zinc pada zinc 2 plus. Receive. Receive. So, receive. Receive. 0 to positive 2. Donate. Plus 2E, betul? Betul. So, oxidation. Okay? Faham tak teacher ajar? Boleh tak tanya macam tu? Faham. Mesti aku akan kata faham kan? Boleh teacher. Habis tu dia kau ni tak berbunyi. Kan teacher suruh buat kan terkial-kial. Kau suara teacher macam ni pun kau membuta juga. Ngantuk. Tak faham cakap tak faham. Faham cakap tak faham. Faham cakap lah faham. Habis tu nanti macam mana? Nanti kan apa-apa juga cikgu juga yang salah. Kau tak faham. Kau tak boleh buat. Okey, ada soalan? Cikgu. Yang soalan 24 tadi. 24, aha. Tu oxidation ke reduction tu? -2. -2. So reduction teacher. Yang positif 2 ke 0 kan reduction ke? Sorry. Positif. Positif 2 ke 0. Maksudnya reduction nanti je. Kiri tu. Okay, tambah 2 elektron. Betul? Betul. Okay, so dia adalah reduction. Okay, very good. Okay, itu kita dapat pada half equation. Okay, let's see kalau kita pada chemical equation. Okay, pada chemical equation kan awak tak nampak tau. Awak tak nampak. So apa you buat? Okay, kita pecah. Okay,
Okey, pecah macam mana? Pecah macam mana yang awak belajar? Okey, apa yang boleh pecah, pecahkan. Contohnya zinc. Zinc boleh pecah? Tak boleh. Okay, tak boleh. Okey, copper sulfate? Boleh. Cu2+ jadi SO4 2-. Okey, zinc sulfate boleh pecah? Boleh. Second Cu2+. Lepas tu copper. So copper ni tak adalah. So zinc dia tak jadi ion tau. Okey. So sekarang you nampak. Okey, nampak apa? Nampak zinc. Okey, ionic equation dia macam ni. So you nampak zinc jadi zinc 2+. Copper 2+ jadi copper. Ah, okey. So siapa yang mengalami oxidation? Copper. Betul. Okey, kenapa? Sebab dia daripada positif 2 jadi 0. Bukan zinc. Terbalik zinc. Happening dah. Okey, okey. So macam ni. Zinc. Okey, zinc. Kita buat half equation dia. Zinc jadi Zn2+. Okey. So dia punya charge daripada 0. Okey. Daripada 0 jadi positif 2. Maksudnya dia donate elektron. Betul. So bila donate elektron, plus elektron akan berada di sebelah kanan ke kiri? Kanan. Okay, so plus kanan. Plus 2 elektron. Nampak? Okay. So kalau copper pula. Copper 2+ jadi copper. So maksudnya daripada positif 2, dia jadi kosong. Bermaksud daripada bercharge positif, charge positif tu dia berkurang. Bila charge positif berkurang, bermaksud dia mesti terima elektron. So mestilah plus elektron berada di sebelah kiri. Okay, so plus berapa? Plus 2 elektron. So sekarang siapa yang mengalami oxidation? Zinc. Zinc mengalami oxidation. Okay, oxidation. Okay, dan juga copper, sama ada you sebut copper 2 ion ataupun you sebut copper 2 sulfate. Okay, dua-dua boleh. Sama ada you cakap copper 2 ion mengalami reduction. Boleh. Ataupun you akan cakap copper 2 sulfate. Okay, copper 2 sulfate mengalami reduction. Okay, konsep oxidizing agent tetap sama. Siapa yang mengalami oxidation, dia adalah reducing agent. So, siapa reducing agent? Siapa? Zinc. Siapa oxidizing agent? Copper to sulfate ataupun you sebut copper to iron. Yes, okay. Alright, faham? Faham. Okay, any question? Okay. Ada soalan? Kalau tak ada, kita cuba buat latihan. Okay. Ada nak tanya, kelas Cikgu Aizat ada tak? Siapa yang kat dalam ni kelas Cikgu Aizat? Cuba angkat tangan. Tengok sikit siapa yang kelas Cikgu Aizat ni. Berapa orang yang hadir kelas Cikgu Aizat ni? Tak ada pun yang angkat tangan. Oh, ramai. Okey. Sekejap. Kita ada Wardina. Kita ada Emir. Aisyah. Mereka nak kira 1, 2, 3, 4, 5. Kelas awak berapa orang? 4 or 5? 29 ni je. Maksudnya ada yang tak ada kan? Farish, kau ketua kelas ke? Tak ada je. Ketua kelas Amirul je. Amirul ada ke tak ada? Amirul Hakim. Macam Amirul Hakim. Mana dia? Tak ada. Wah, kat tangan ada. Okey. Okey, dah boleh turun tangan. Turun tangan semua.
Alright, okay. So teacher rasa teacher akan masuk tiga tu je. Okay, gain or loss oxygen, gain or loss hydrogen dengan elektron. Okay, transport of electron. So teacher rasa kita tengok kejap dekat yang ni. Rasanya cikgu awak pun ada bagi ni. Okay, so macam ni lah eh. Kalau boleh print, print. Kalau tak boleh print, tak apa. Okay, tak paksa pun print. Tapi tolonglah buka dan tengok. Okay, kalau ada kegigihan, kalau ada semangat tu, jawablah. Guna kertas pun tak ada masalah. Okay, tak ada salahnya kalau kau buat kerja ulang-ulang. Sebab nanti kau balik, teacher akan bagi lah yang tak ada ni. Okay, yang tak print lagi. Yang dah print tak apalah. Baguslah. Cumanya, buka lah. Janganlah tak buka langsung. Okay. Penat cikgu-cikgu buat kan. Tahu tak? Okay. Kita tengok dekat. Sekejap ni. Kita tengok dekat. Elektron tak ada teacher? Oh ada sebenarnya. Kejap-kejap. Ni gain or loss hydrogen kan. Kejap-kejap. Ada-ada teacher tak letak lagi. Sekejap. Tutup-kejap. Stop sharing. Okay, sekejap-sekejap teacher buka. Mana-mana-mana. Okay. Teacher akan letak dekat worklet nanti. Okay. Alright. Sekejap ni. Tengah download sekejap. Sebab tu teacher tak nak awak lost. Okay, keep on track. Okay, keep on track. Dekat awak punya handout ni pun. So ini nanti teacher masukkan dekat worklet juga. Okay. Okay, ni yang tadi ni sebenarnya yang kita dah buat juga tadi. Okay. Okay, cuba tengok ni. Alright, okay. Cuba buat ni, kejap. 5 minit. Magnesium is apa? Okay, magnesium is daripada magnesium. Mg tadi jadi Mg. Jadi apa? Jadi ni. Alah, kenapa tak boleh ni? Dia dah betul ke? Not responding lah. Sekejap. Mg jadi Mg2+. Okay. O2 jadi O2 minus. Okay, so maksudnya kalau Mg dia mengalami apa? Oxidation, betul? Betul. Okay, tapi betul. Awak tak sebut, awak tak sebut magnesium is oxidation tau. Awak sebut apa? Oxidize. Betul, very good. Magnesium is oxidized because magnesium atom apa? Magnesium donate atom. Yes, donate berapa? 2 electrons. Okay, dia donate 2 electron. Okay, to form? Magnesium ion. Magnesium ion, Mg2 plus ion. Okay, so half equation dia, half equation Mg jadi, dia tak banyak tulis sebab dia not responding. Mg jadi apa? Mg2 plus plus 2 plus. Okay, Mg jadi Mg2 plus plus 2E. Okay, itu habis cerita magnesium. Okay, lepas tu pergi ke oksigen pula. Oksigen is? Reduce. Okay, kejap teacher nak panggil nama lah. Teacher nak panggil Uma Hafizi. Mana Uma Hafizi? Ada ke tak ada? Teng, teng, teng. Umar Hafizi, adakah wujud? Ok,
Okay, Umar Fizi ni kelas cikgu Aizat kan? Okay, seterusnya kita panggil pula Carissa Kirana Khadijah. Ada tak? Saya cikgu. Okay, bagus. Sedap nama awak. Carissa Kirana Khadijah. Triple Q. Okay, so oksigen is what? Apa cikgu? Oksigen is apa? Tadi dah cerita pasal magnesium. Sekarang nak cerita pasal oksigen. So oksigen is apa? Apa ayat dia? Isi tempat kosong tu. Oksigen. Oksigen is apa? Tak. Reduce. Apa dia? Apa kau merepek ni? Ya Allah, tak. Sekejap cikgu. Kan Tisha cakap tadi, magnesium is oxidized. Kenapa? Because magnesium atom donate 2 electron to form magnesium ion. Okay, and then you put half equation. Okay, so oksigen pula, oksigen is? Is apa? Reduce. Because oksigen atom? Apa? Teacher, tidak boleh. Tidak. Apa dia? Oi, apa dia? Saya ke cikgu ke yang tadi tu? Tak, siapa yang tanya tadi? Tak tahu. Okey, Carissa. Apa dia? Oksigen is? Reduce because oksigen atom? Receive four electron to form? To form magnesium oxide. To form kan, kita form. Kita tak form lah. Memanglah dia form magnesium oxide. Tapi awak akan balik kepada dia punya half equation to form oxide ion. So magnesium act as apa? Magnesium act as oxidizing agent. Dia mengalami apa? Dia bukan mengalami oxidation ke? So yang mengalami oxidation adalah reducing agent. So magnesium act as reducing agent and oxygen act as oxidizing agent. Okay, so macam mana awak nak buat ionic equation? So teacher akan ajar nanti. Okay, ionic equation sebenarnya you just potong elektron je. Okay, potong elektron belah kanan, potong elektron belah kiri. Alright, okay. Not responding there pula. Sekejap Alright. Okay. Itu adalah untuk okay, so sekarang ni kan, okay, ini yang tadi teacher dah bagi jawapan dah kat awak. Okay, cuba buat sama juga macam yang atas. Okay, tapi kita buat zinc dan copper to sulfate. Okay, sebelum last kali kita buat yang ni. Okay, so macam mana awak nak tahu sama ada teacher kata pecahkan. Okay, zinc lah. Copper, ni dah buat dah tadi ni. Okay. Bateri tinggal ni lah pula. Okay, so kita habiskan sikit je lagi. Cuba awak buat sama macam ayat ni. Magnesium is what? Okay, sekarang zinc is apa? Because apa? Buat 5 minit daripada sekarang. Kecil-kecil kan. Guna ayat yang sama dengan atas ni.
baca soalan ni. Okay. Okay, cuba buat. Teacher akan random pick je nanti untuk awak baca. Dah? Sabar teacher, awal sangat ni. Kenapa pandai? Teacher, what teacher? Yes. Nak tanya yang two electrons to form apa tu teacher? To form ion apa? That is why kalau zinc magnesium akan jadi magnesium ion. Oh, okay, kalau okay. Zinc jadi zinc ion lah. Okay, thank you teacher. Dah. Okay, any volunteer nak try? Teacher, saya nak try teacher dia? Boleh, try lah. Zinc. Syamil eh? Haa, Syamil. Haa, okay. Zinc is oxidized. Yes. So? Because zinc atom donate 2 electron. So? To form zinc ion. Alright. So, the half equation. Half equation dia, zinc. To zinc 2 plus plus E, betul? Plus E ke plus 2E? Dia, oh, plus 2E, sorry. Sebab okay, plus 2E. Okay, nak sambung? Tak siap lagi yang kedua. Okay. Okay, very good. Okay, next. Seterusnya, copper lah pula. Okay, tadi dah zinc and then copper. Bila dah met zinc undergoes zinc oxidized. So, copper. Copper is apa? Reduce. Yes. Copper is reduce. Luqman Al-Hakim, di manakah awak? Ada. Luqman ada. Kawan Luqman mana kawan Luqman? Firman. Firman mana? Firman. Ada cikgu. Ada. Bagus. Okay. Zarfan. Zarfan. Teacher dah tangkap. Zarfan tak ada. Okay. Zarfan tak ada. Umar Hafizi tadi ada kan? Ada eh? Syahirul Fadli. Dua kali dah sebut nama awak. Ya, yeah, teacher. Okay. Taufik Lu. Taufik Lu ada?
Ada cikgu. Okey, Sarah Sirhana. Sarah mana Sarah? Sarah Sirhana. Sarah. Mana Sarah? Sarah tak ada. Sarah pergi mana? Ha, takut tak? Rashika? Ya, ada cikgu. Rashika? Okey, ada Amira Patricia. Ya, teacher. Okey, Naimi? Naimi ada tak? Ada cikgu. Ada. Zakwan Nudin. Ya, cikgu. Okey, best juga sebut-sebut nama macam ni. Okey, Izzati Zawani. Yes, teacher. Okey, very good. Fahmi Azri. Yes, teacher. Okey, ada Azmil Arif. Yes, teacher. Ada. Farish. Yes, teacher. Okey. So, yang bertuah adalah Amin Haziq. Mana Amin Haziq? Ya, yeah, teacher. Ah, sambung. Okey. Copper, okay. Teacher. Ah, sorry, copper. Copper. Copper is reduced. Okey. Because? Because copper apa? Copper. Copper atom ke? Ah, dia atom ke? Dia apa? Dia kan dalam copper sulfate. So dia apa? Ion. Yes, okay. Because copper ion. Copper ion receive. Okay, receive apa? Receive, Receive. Receive berapa? 2 electron je. Okay, receive 2 electron. Receive 2 electron. To form. To form. To form what? To form. Dia nak half equation nanti je kan? Macam half equation lah. So to form what? Copper to ion tadi to form copper? Copper atom. Okay, very good. Nampak. Boleh pun jawab kan. Tak adalah teruk no. Okay, so dia punya half equation. Copper. Copper 2 plus. Plus. Oh, ya. Saya lagi ada cik. Alah. Jawab pun sikit-sikit kira. Copper 2 plus. Plus apa? Copper 2 plus elektron. Okay, plus berapa? Kan kau sebut tadi. Plus 2 elektron lah. Okay, plus 2 elektron. Jadi copper. Jadi copper lah. Cu je lah. Alright, okay. Very good, Amin. Seterusnya kita nak Alia Patricia. Ada? Alia Patricia. Alia Patricia Rostam ada, teacher. Alia Patricia Rosli ada? Ada. Asyik baik ada. Okay, tak nak lah. Tak nak dua-dua Alia. Nak Husna, Nurul Husna. Ya, cikgu. Okay, sambung. Zinc act as what? Tukar je ayat yang atas ni. Tukar je ayat yang atas ni. Zinc. Sekarang kita kat sini. So, zinc act as apa? Zinc tadi mengalami apa? Zinc mengalami apa tadi? Oxidation ke reduction? Oi, tidur eh? Oxidation. So dia adalah agent apa? Reducing agent. Kau jangan nangis. Teacher tanya je. Okay, itulah. So zinc act as a reducing agent. Okay, and oxygen act as? Oxidation.
Oxidizing agent. Apa terus sangat kau nak cakap pun susah. Oxidizing agent. Okay, oxidizing agent. Alright, okay, so untuk hari ni, tiga ni je. Okay, kita recap balik. So, apa yang kita tengok. Okay, kita tengok tadi definition of redox reaction. Okay, so redox reaction adalah chemical reaction yang involve oxidation dan reduction yang berlaku simultaneously. Okay, dan untuk define the tindak balas oxidation dan reduction ada 1, 2, 3, 4. So ada 4 cara. Kita dah tengok dah gain or loss oxygen, hydrogen dan juga electron transfer. So the next class kita akan pergi pada how we define the redox, the oxidation reduction in term of change in oxidation number. Okay, so setakat ni ada soalan? Teacher. Yes. Saya bukan nak tanya tapi Sarah tadi dia kata mic dia rosak sebab line dia tak okay. Okay, tak apa. Teacher terima je kau cakap apa. Tak apa. Teacher is redo. Okay, so tak apalah. Teacher panggil je tadi. Kenapa teacher kena panggil? Sebab nanti kau, teacher tak panggil Presiden Sipe, Muammar Rabbani. Adakah kau sedang tidur? Tak ada teacher, saya ada je. Bagus. Very good. Okay. Teacher kena panggil lah sebab nanti kan kau membuatkan teacher shock sendiri, bercakap sorang-sorang, lepas tu kau tak faham. Jadi terpaksa kena panggil supaya awak fokus. Alright, okay, so rasanya that's all. Okay, so nanti jangan lupa tengok dekat dekat worklet yang teacher share ni kan. Nanti teacher akan bagi link, kelas lain pun boleh buka juga. Ini bukan untuk kelas teacher je tau. Okay, so ni bukan untuk kelas teacher je. Teacher buat untuk semua form 5. Okay, di mana dekat worklet ni, untuk ini, untuk topik ni, redox ni, semua teacher akan letak dekat sini. Bukannya, ini satu yang buku teks yang awak boleh tengok. Satu hand, okay. Satu lagi, any video yang melibatkan redox. Okay, macam ni. Dia banyak redox ni. So, teacher kumpulkan di sini untuk rujukan awak. Okay, so nanti teacher akan sharekan link dengan kelas lain sebab untuk kelas lain dia tak boleh buka chat. Okay, so nanti teacher akan bagi kat Cikgu Aizat ke. So, sama juga dengan topik yang lain lah. Okay, so rajin-rajinlah buka dan tengok apa yang awak boleh tengok, apa yang awak boleh baca dulu sebagai rujukan. Especially buku teks ni lah. Okay, memanglah kau tak ada buku teks dulu lagi tapi kau teacher dah letak yang online punya. So, boleh je. Okay, dekat phone pun boleh buka. So, tak ada alasan dah kau tak boleh nak belajar sebenarnya. Okay, so rasanya itu sahaja. Thank you very much for your attention. Thank you very much untuk attend class. Dan teacher lupa nak download attendance. Sabar jap. Okay. Alright. Jap nak download attendance. Okay, so rasanya itu je. Thank you very much. Ada apa-apa lagi tak? Anything? Tak ada? Alright, so siapa yang tak lunch lagi, contohnya Irfan Ishraf sebab mesti kau lapar dan mesti kau dah kurus. Jadi kau bolehlah pergi makan. Okay? Terima kasih teacher. Okay, thank you class. Assalamualaikum. Thank you teacher. Thank you teacher. Dah, balik. Thank you teacher. Assalamualaikum. Salam, bye. Bye teacher. Bye.